Dari warga media. Lebih dulu saya nak mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua kerana sudi menerima jemputan saya petang ini. Tujuan sidang media petang ini ialah nombor satu, nak respon. Saya nak respon kepada surat daripada Presiden, tetapi disampaikan oleh Siusa Agong. Ya, Siusa Agong yang tulis. Itu surat menamatkan perkhidmatan saya sebagai ahli majlis tertinggi yang dilantik. Saya terpanggil untuk menjemput saudara dan saudari daripada media kerana daripada apa yang saya lihat dalam video dia, Dato' Zahid kata nak tahu apa pasal kenapa Dato' Tajuddin ni digugurkan, tanyalah dia, dia kata. So tanya saya, maksudnya tu he ask you to ask me, gitu. Jadi hari ini saya bagi peluang kepada rakan-rakan media semua, kalau ada nak tanya bagaimana yang disarankan oleh Dato' Najib itu. Ya? Dato' apa? Dato' Zahid. Kan? Boleh tanya. Kalau tak tanya, saya terus jawab. Juga. Buang masa je.
Kenapa? Ya. Pertama, sebelum saya menjawab, ya, saya terima hakikat bahawa saya ahli majlis tertinggi yang dilantik dan presiden mempunyai kuasa mutlak untuk menamatkan penghormatan saya sebagai ahli majlis tertinggi. Tak ada isu di situ. Ya. Itu hak dia. Dia melantik, dia boleh menamatkan. And it's alright with me. Ya. Saya boleh terima. No issue. Tetapi yang menjadi tanda tanya tu, kenapa dia bangkitkan, ya, sebab-sebab saya ditamatkan penghormatan. Walaupun pada peringkat mulanya dia berat untuk menjawab. Dia suruh tuan-tuan sendiri tanya dengan saya. Tapi tak sempat lepas itu, dia sendiri cakap. Dia kata apa? Dia kata, saya tidak ikut keputusan parti. Saya bercakap sana-sini dalam perjumpaan, apa namanya? Tertutup lah, tak tertutup lah. Ya? Yang membuat kenyataan-kenyataan menunjukkan saya tak mengikut keputusan parti. Ya? Itu yang disebutkan olehnya. Itu boleh tanya lebih lanjut, dia kata tanyalah Tajuddin. Itu kan. Jadi maknanya sebabnya dia tamatkan khidmat tu kerana dia tak puas hati sebab saya dituduh sebagai tidak mengikut keputusan parti. Kemudian Ahmad Mazlan pula, Syarikat Agung, tambah pula. Ya, tambah. Dia kata saya ni, kalau dah tak ikut keputusan parti, buat apa duduk dalam MKT, dia kata. Kan? Keluar je lah daripada MKT. Baik. Tapi yang menjadi menggelikan hati ataupun yang kadang-kadang menjadi tak tahu nak kata apa. Kejap cakap begini, kejap cakap begitu. Dalam surat dia tak ada sebut pun. Tak ada sebut pun kata apa sebab. Apa kesalahan, apa tu pun tak ada sebut. Malah dia tulis surat, ucap tahniah. Saya dilantik sebagai duta. And then dia nak saya diberi peluang untuk berkhidmat sepenuhnya, ya, sebagai duta. Dan dia wish me best of luck lah, cakap putihnya. Mendoakan saya dapat berkhidmat. Begitu. Jadi maknanya tak ada isu lah. Tak ada kesalahan lah. Tapi bila bercakap dengan media, cakap dengan orang di luar, timbul pula perkara itu hari ini. Okey, tak apa. Saya nak tak bagi tahu gitulah sikap mereka, sikap presiden dan sikap Syarikat Agung. Bolak-balik, kata orang cakap biasanya. Ya? Yeah? There is no one definite reason and consistent with that. Dia tak ada. Nak cakap, takut cakap. Ya, yeah? tak. Ada masanya, tak takut. Tu cakap. Jadi kita pun jadi kadang-kadang payahlah nak respon kepada orang yang macam ni. Tapi tak apa. Sekarang ni, saya apabila dilantik ahli majlis tertinggi, kepada saya, peranan saya sebagai majlis tertinggi ialah untuk menjaga kepentingan parti, perjuangan parti. Itu saya rasa tanggungjawab saya, peranan saya. Jadi dalam perbincangan dalam majlis tertinggi, kalau sekiranya isu-isu yang dibangkitkan, syur-syur yang dibawa, itu saya kira merugikan parti, saya terpaksa bersuara. Saya kena bersuara. Saya tak boleh duduk diam. Ya? Dulu masa Datuk Najib pun. Saya dah duduk dalam majlis tinggi lama, dekat 4 penggal kot. Masa Datuk Najib, isu 1 NBB.
Saya bangkitkan. Saya bangkitkan. Dia pun pada masa itu tak mau dengar apa cakap saya. Tapi tugas saya untuk bercakap. Keputusan MKT dibuat, buatlah. Saya ikut aje lah. Tetapi sebelum keputusan, saya mesti bagi pandangan yang ikhlas untuk kepentingan parti. Tak mau dengar. Saya divert sikit ni. Masa Dato' Najib. Saya kata, ambil tindakan kepada Jolo. Ambil tindakan kepada pengurusan. Kalau tidak nanti, orang anggap bahawa kita nak tutup. Tak ada. Dihiraukan apa yang saya cakap. Yang lain-lain, biasalah. Sama ada takut, sama ada malas. Tak tahu, itu pulang, itu hak masing-masing. Akhirnya apa jadi? Apa jadi? Isu 1MGB adalah salah satu perkara sebab yang menyebabkan kejatuhnya, kalahnya Barisan Nasional dalam pilihan raya PRU14. Jadi begitu juga semasa Zahid sebagai presiden, saya terpaksa bersuara, bercakap. Saya bukan orang baru, saya dah 50 tahun dalam UMNO ni. Daripada bawah, daripada orang kata apa? Iyalah, memegang jawatan ketua pemuda cawangan, ketua cawangan, ketua pemuda bahagian, naib ketua pemuda negeri, esko pemuda. Lepas tu kena sumbat ke dalam ASA oleh Dr. Mahathir. Operasi lalang, saya mempertahankan apa nama ni. Kepentingan kita orang Melayu yang diasak oleh Lee Kim Sai masa itu. Kaya saya kena sumbat. Dan seterusnya. Pernah dipecat oleh Anwar Ibrahim. Dalam tahun 1995. Saya dah lalu itu semua. 50 tahun saya dalam UMNO ni. So, adalah sikit sebanyak orang kata pengalaman. Adalah sedikit sebanyak wisdom. Ini tidak? Takkan bodoh begitu aja, menonong aja orang kata. Kan? Jadi saya bercakap atas dasar ada pengalaman sikit sebanyak. Saya melihat ke hadapan. Apa yang menguntungkan parti, apa yang merugikan parti. Jadi banyak perkara yang dibincangkan sejak Zahid jadi presiden. Saya nak tekankan sini, saya tak ada personal dengan dia. Malah kan? Apalah isu apa nama ni? Jajaran baru. Boleh ingat ada jajaran baru. Oh no, no, no DAP, no, no, no DAP. Come on. Saya saksi hidup. Faham tak saksi hidup? I'm a living, apa? Witness. Tausan api lah. Memang ada SD design nak menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri. Surat ditulis kepada istana, memang ada. Saya pun digesa-gesa, digesa-gesa. Saya tak nak, saya kata saya tak nak. Kan? Tapi, last-last sekali, dah sampai nak bermasam muka apa itu gini, saya sign jugalah. Ni, sign. Macam mana kata tak ada? I'm a living witness. Saksi hidup. Bukan. Jadi bila dibagi tahu ke luar kena persoal, dia jawab no DAP, no Anwar, no apa PKR. It's all bohong. Dia berbohong kepada ahli UMNO, kepada orang ramai yang tak tahu kesihan ahli-ahli UMNO di bawah. Ikutlah. Kena hormat presiden kan? Kena hormat. Tak boleh menentang presiden. Ikutlah. Naya lah. Jadi, itu satu contoh. Saya bersuara. Nak masuk kerajaan. Mula-mula dengan Dr. Mahathir kan? Kemudian dengan Mahyudin. Kerajaan Perikatan Nasional.
Saya tak setuju masuk kerajaan apa nama dengan Mahathir. Saya kata tak usah masuk. Ini tidak menguntungkan UMNO. Kita masa itu sudah kuat dah sebagai parti pembangkang. We are ready, you ready to face the election PRU15. You know, UMNO sudah bangkit semula. Selepas UMNO kalah PRU14 2018, dengan izin Allah Subhanahu Taala, saya mulakan apa, himpunan Melayu Bangkit. Saya mulakan himpunan Penyatuan Ummah, kemudian Muafakat Nasional. Saya mulakan daripada awal. Masa kalah, tak ada siapa peduli pada UMNO. Orang UMNO pun dah tak berani dah nak keluar. Malu. UMNO, orang Melayu sudah hilang kuasa. But I try to do my part. Yeah? Berkorban lah. Masa, tenaga. Orang rumah saya ada sini, boleh tanya dia. Apa yang saya buat untuk mengadakan himpunan? Ingat senang nak himpunan orang masa kita kalah. Mula-mula 15,000. Kali yang kedua, 50,000. Kali yang ketiga, di Dataran Merdeka, anti-ISIS, 500,000, 600,000. Kan? You semua berada kan masa tu, saya ingat. You can see. So, itulah bangkitnya semula UMNO. Dengan Muafakat Nasional, dengan Penyatuan Ummah, kita bersetuju apabila adanya PRK, beraya, kita tidak berlawan antara satu sama lain dengan PAS. Kita tak bertembung. Jadi kita menang. Menang. Itulah kebangkitan UMNO. Memang orang pandang kecil lah apa yang saya buat, kan? Dan saya nak bagi tahu, satu sin pun UMNO tak bagi kat saya to organize all that. You know? Satu sin pun saya bagi. Selamba je dia. Presiden selamba je. Bendahari UMNO pun selamba je. Ada kan nak bertanya, Din, you buat ni macam mana? Berapa belanja ni? Tak ada. Sikap. Sampai sekarang. Boleh Raja R buat kerja. Nak pergi ke sana, pergi ke mana. Nak kena ada juga duit minyak lah itulah ini. Tak ada. Janji. Tomat. Oh, bukan tomat. Dia sendirilah Zahid. Janji nak bagi wanita. JR. Bajet. Scan. Tiga tahun sampai hari ni tak bagi. Macam ni? Bukan? Jadi, saya dengan apa nama tadi, buat pendirian, saya terpaksa bersuara. Jajaran baru, betul. Memang dia ada buat. Jangan kata tak buat. Hotel tamu di mana? Apa baru ya? Kampung baru. Di situlah menyain-nyain. So, saya duduk situ menunggu anak menyain juga. Ada yang dah. Saya tak mahu sebutlah ada kawan tu. Saya nak menyain ni. Tunggu kejap. Okey. Itu satu. Dan apabila timbul soal nak pilihan raya. Nak pilihan raya juga cepatlah beritahu begini. Saya kata, kan? Kalau kita sekarang ni dah ada Perdana Menteri UMNO. Kita yang kita perjuangkan, ya, ialah untuk dapat kuasa balik dalam kerajaan. Pertamanya mestilah Perdana Menteri itu kita, kan? Dan kita alhamdulillah, Ismail Sassoon sudah dilantik sebagai mula-mula timbalan Perdana Menteri, kemudian Perdana Menteri. Apa lagi? Nak bising-bising lagi? Masih tak puas hati lagi nak pilihan raya cepatlah apa itu gini? Ini besok yang dikendong tak apa? Yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Ini dah ada dah. Dan bukan senang nak dapat balik kuasa sebagai Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, Menteri-Menteri, Senator-Senator. Senator-Senator, pengurusi-pengurusi JLC, macam-macam. Setelah UMNO
dapat semula Perdana Menteri, jawatan Perdana Menteri, Dato' Seri Ismail Sabri. Tak puas hati lagi. Apa pasal tak puas hati? Pasal tak puas hati dia nak jadi tu. Zahid tu saya boleh boleh kata di sini. Dia tak puas hati kerana dia tak dapat jawatan itu. Teruk. Bukan untuk parti. Oh, saya berjuang untuk parti apa semua. Yang diperjuangkannya, dia nak kembali berkuasa. Macam Anwar sebab hari inilah. Kalau berkuasa balik, bolehlah settle kes-kes tu ke tak? Sekarang ni, saya, orang dikatakan jadi duta, tumpulah buat kerja duta. Tak payahlah jadi ahli universiti tinggi. Kan? Maknanya masa tak ada. Saya nak cadangkan Zahid Hamidi tumpu kepada kes-kes dia tu. Banyak. Tak mampu dia nak jaga parti UMNO yang besar ni. Dan kita nak menghadapi pilihan raya. Lebih baik. Orang kata, tumpu. Selesaikan masalah dia. Kita doakan yang terbaik. Permudahkan urusan dia. Kan? Mudah-mudahan selamat. Mudah-mudahan tak ada kes. Tapi bukanlah, bukan sedikit masa tu, tahu tak? Setahun, dua tahun. Kita nak pilihan raya ni. Kata nak cepat. Kan? Kalau hantarnya pilihan raya, katakan 2-3 bulan lagi. Macam? Dia tak boleh tumpu. Pening kepala dia. Nak mikirkan turun naik mahkamah. So it's better for him to focus on his personal problem. Jangan personal problem dia itu membebankan parti UMNO. That's what's happening. Jadi banyaklah dalam majlis tertinggi itu saya bersuara. Umpamanya apabila Zahir siapa? Dato' Seri Ismail Sabri dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri dulu. We fought for it. I spoke to Mahyudin. You all ni, I kata bersatu, kita marah ni sebab kita tak hormat ke UMNO. Jawatan-jawatan menteri pun lelaki-lelaki je you bagi. Apa nama ni? Jumpa ketua-ketua bahagian, apa semua pemimpin UMNO di bahagian. You hasut dia orang supaya menentang bersatu. I say yes. I told him, yes. I'm that kind of person. Saya cakap betul-betul serang. You kata, yeah, of course. But there is a reason why. Ada sebab. Sebab you mistreated the UMNO. UMNO is one of the biggest block in the kerajaan. But yet, I kata, you tak layan UMNO sebagai sepatutnya. Oh, tak boleh lah begitu. Kita nak pilihan raya ni. Kita kena bersatu lah. Kena bersatu lah. Orang Melayu kena bersatu. Saya kata memang kita tak bersatu. Muafakat Nasional Penyatuan Ummah yang kita buat tu adalah untuk menyatukan Melayu. Tapi you tak boleh buat cara macam ni. Ah, kemudian dia cakap kat saya, you dah yang pergi round suruh ketua-ketua bagianlah semua orang menentang bersatu. Sekarang you pergilah pujuk dia orang balik. Supaya terima bersatu ni. Supaya kita boleh bersama. Saya kata, apa yang saya nak cakap kepada orang UMNO? Saya dah suruh dia menentang kemudian awak nak pujuk balik. Ha. Dia kata, tak boleh. Kita rugilah kita. Asyik, kita berlapang dada kan. Marah-marah juga. Dalam pada itu, kita melihat adakah peluang untuk kita berbaik dan bersatu. Kan itu lebih baik daripada terusan berkelahi, berperang. So, saya minta Tan Sri Mahyudin buat sesuatu. Kata, what is the deal that we can unite, we can cooperate and respect each other, UMNO bersatu dan sebagainya. Orang dia tanya saya apa? Ini orang tak tahu ni. I bukan nak claim credit ya. Bukan nak claim credit. But I'm telling you honestly, orang kata, demi Allah saya bercakap, saya usahakan. Sekata jawatan timbalan Perdana Menteri itu bagilah kepada UMNO.
That was the first time. Bagi saya kata, adalah kita UMNO ni rasa apa, seronok sikit. Tak adalah rasa macam nak diperalatkan sahaja. Kedua, saya kata, portfolio menteri-menteri itu, rombaklah, reshuffle lah. Bagilah kementerian-kementerian yang, orang kata, ada tempat untuk pemimpin UMNO berkhidmat kepada rakyat. Okay? Okay, okay, okay. Let me think about it. Biar minta saya fikir dulu lah, dia kata. Sebab kalau nak lantik ni apa semua ni, saya kena rujuk kepada apa ni, rak-rakan komponen ni. Saya kata, that's yours. It's your call. I'm only giving my advice. Input from me. Yeah. Sebab Mahyudin, saya kena lama dulu ni untuk pengetahuan you semua. Dia masa dia ketua pemuda Johor dulu tahun 80-an, saya naib ketua pemuda Perak. Kita bersama dalam pemuda UMNO masa tu. Bersama dalam Esko. So I can talk to him. The only thing that dia pakat dia tinggi, Perdana Menteri, I orang biasa. Tetapi pengalaman tidak kurang dari segi perjuangan politik. Sama je kita melalui. So I talk to him. So dalam masa tak sampai 2 minggu kata, pop dia lantiknya sebab saya beri sebagai timbalan Perdana Menteri. Alhamdulillah. Tapi tak ada MKT, so tak ada ucap tahniah pun. Presiden tak ucap tahniah pun. Dah saya gesa-gesa-gesa, baru last tu baru dia ucap tahniah. Saya kata seolah-olah mereka tak terima pelantikan Ismail Sabri itu sebagai timbalan Perdana Menteri tau. At that time. Saya cerita habis ni supaya you all tahu tu. Lepas tu, nasib pula. Tak sampai sebulan, sebagai timbalan Perdana Menteri, pop, berlaku sesuatu kepada Mahyudin. Letak jawatan pula. So we push for Ismail Sabri to be the Prime Minister. Begitu saja. We work on that. And if you, kalau you tahu cerita sebenarnya, you geleng kepala. Tan Sri Mahyudin, mewakili bersatu, setuju untuk Zahid Hakmi, siapa? Ismail Sabri jadi Perdana Menteri, gantikan dia. PAS pun bersetuju. They are ready to support him. They are willing to sign the SD to support him. UMNO berpecah. Ada yang setuju, ada yang tak setuju. 15 orang ni Zaid Hamidi and bosku pegang. Jangan sign sampai last minute. Jangan mereka nak napi ya. I'm telling you. Jangan mereka nak napi. Kita nak kumpulkan apa? 30 berapa? Ahli Parlimen UMNO. BN 38 ni. Tak boleh dapat. 15 kena pegang. Tiap-tiap malam kita mencari jalan macam mana nak pujuk ni. Macam mana itu? Macam ni. Sampai last. Nak last. Panjang cerita sikit. Saya ingat nak habis dalam setengah jam ya. So that, but I beg your passion lah. Kalau boleh allow me sikit lagi je. Kan? Tak ada sahin. Sampai lah tuanku dah minta dah. Last tuanku minta tiap-tiap ahli parlimen hantar kepada dia nak siapa jadi Perdana Menteri. So kantoi lah. Presiden. Dia ingat dia nak bawa nama. Dia nak bawa 3 nama ke 4 nama ke. Nama dia, nama Tengku Razali pun ada. Tengku Razali kena main. Masuk dalam senarai konon. Jadi, sampai last. Patutnya dia sebagai presiden, dialah menamakan atau mencadangkan. Saya mewakili ini, saya mencadangkan kalau boleh dipersetujui Ismail Sabri sebagai calon daripada UMNO untuk menjadi Perdana Menteri. Kan cantik? Tak. 19. Orang tak tahu cerita ni. Ni cerita dalaman. So, bila orang tanya, kalau kita tak cakap, cantik je.
Cantik, macam cantik tu. Macam tak ada apa-apa lah. Tak ada apa-apa. Oh, presiden ni bagus. Dia cakap, oh, saya ni terbuka. Saya sedia mendengar pandangan yang berbeza. Kan dia kata gitu? Selalu dia cakap gitu. Betul ke? Saya lama duduk dalam majlis tinggi. Keputusan-keputusan majlis tinggi itu sebenarnya bukannya kehendak ahli majlis tinggi. Kehendak dia. Bagilah seorang dua bercakap. Kan? Lepas itu, kita dah putuskan begini-begini. Sebagaimana dia ada plan lah. Sebelum mesyuarat. Lepas itu, Dr. Agong keluarkan press statement. Press statement tu pun dah siap awal-awal lagi. Awal-awal lagi sebelum mesyuarat. So they have plan. Whatever they want, they have already plan. And then, discussion, meeting, bincang dekat MKT tu is only, orang kata apa? Apa ke bahasa nak pakai? Drama saya. Wayang. So what? Apa ni? Majlis tinggi apa ni? Apa kualiti macam ni? Saya tak kisahlah kawan-kawan lain dia nak buat cara dia. Tetapi kepada saya, this is not majlis tinggi. Macam mesyuarat cawangan je. Atau bahagian. Jadi, tak sedap lah dengar. Bukan? Sebenarnya Zahid, dia sudah lama dianggap tidak layak untuk memimpin UMNO. Dia bertahan lebih kurang dalam 5-6 bulan saja. Lepas tu tak boleh dah. Itu sebab ada satu kita buat hari itu, berkumpullah kawan-kawan ni, termasuklah pemimpin tinggi, Timbalan Presiden masuk, bosku Zamri masuk, ramai ni. Kita mengadakan perjumpaan. Bincang. Macam mana ni presiden kita ni? Kan? Kesimpulannya, lebih baik dia mengundurkan diri secara terhormat. Kalau tidak, tak tahu macam mana keadaan parti kita nanti. So, Tok Mat duduk situ. Ini bosku ada. Ketua Pemuda ada. Khalid Nordin ada. Mana dia? Gambar ni. Ni gambar ni. Gambar ni. This was in tahun berapa ni? What year was that, Phil? Ha? 2020. Di mana ni? Di rumah saya. Ha? 2020. Tu dengar tu. Laku betul gambar ni. Tak habis lagi. So, masa itu dah, apa perjumpaan ni, apa keputusan perjumpaan ni dihadiri oleh Tok Mat dengan bosku dan lain-lain yang saya sebutkan tadi, kita nak buat satu memorandum untuk meminta Dato' Zahid supaya turun dengan baik demi kepentingan UMNO. Yeah? Khalid Nordin naik presiden. Bulan berapa, Fir? What month? March 2020, ya? 2020, ya, Fir? Ha. Masa tu kira.
Perlu PKP. So we have agreed this meeting, satu memorandum kita nak buat, nak minta dia turun secara baik. So, bukan nak tendang dia, bukan. Tak baiklah tendang-tendang kan. Kan? Ketuanya siapa? Tok Mat. Was leading. And then bosku. Lepas tu, suruh kumpulkan. Tengok buat tinjauan ketua-ketua bahagian. Berapa ketua bahagian yang setuju? Saya ingat 130 orang ketua bahagian setuju. Perak, 18 orang ketua bahagian setuju. Selangor, 17 ke apa? Saya tak naklah sebut nama. Tak payah kan? Kalau nak tunjuk senarai dia orang dah sign pun saya ada. Tapi tak payahlah tunjuk kan? Nak jaga juga. Nak kawan-kawan kan? Hmm? Ha? Mei what? Ni? Mei 2020 as long as ha? Masa tu lagi. 2020 lah aku. Bukan semalam. Baru lagi pula aku nun. 2020, 21, 22, almost 3 years ago. 3 tahun dulu dah. Maknanya, 1 tahun dia memegang jawatan presiden, sudah menunjukkan dia punya tu, kelemahan dia. Dan kita tak sanggup kalau dia teruskan. Maknanya UMNO dalam keadaan bahaya. So, Tok Mat pun setuju. Bosku setuju. Bosku. Eh, ini gambar. Mana nak ambil tu? Ambil tu. Selai. Bagi. Pinduk depan tu. Tadi apa yang tak jadi? Ha, ini interesting tu. You all nak tahu. Kenapa tak jadi? Sebab Tok Mat sebagai ketua dengan bosku belot. Macam mana belot? Tak jadi. Tok Mat bila dia kena confronted eh. Confronted ni dia sedia apa? Cakap Melayu eh? Bukan pressure dia. Macam gaya berdepan lah dengan budak-budak Zahid ni. Bukan perobok. Disregah lah. Degertak. Siapa budak Zahid tu? Ha? Setiap usaha politik dia. Tahu tak usaha politik dia? Ha. Betul ke ni Tok Mat? You mengepalai ni untuk menjatuhkan presiden. Kawan pun semangat tak berkuat kan? Tak ada. Ini semua dia orang punya kerja ni. Bahagian ketua-ketua bahagian dia punya kerja. Saya tak terlibat. Oh ya, gitu? Okey. Ha? So, dia kepala. Ini gambar. Tak payah sign pun cukup. You tengok gambar ni. Gambar berbicara. Ya tak? Gambar berbicara. So, dia kata, oh dia tak terlibat. Saya telefon, Tok. Betul ke you cakap macam ni? Kita dah buat keputusan bersama. You cakap macam ni tak baik ni, saya kata. A leader, a ketua tak boleh. Dia back out, you know. Oh, tak adalah. Saya cuma nak menenangkan keadaan. Kata-kata dia tu, maknanya dia tak terlibat tu. Bukan dia maknanya dia lari daripada tu. Dia nak menenangkan keadaan. Boleh? Boleh pakai ke? Boleh baca tak? Tak boleh pakai kalau ketua bila dia seregah, bila dia getak, cabut lagi, tak boleh pakai, betul? Ha. Jadi pada saya, Tok Mat pun tak boleh pakai lah. Jadi pemimpin. Eloklah Tok Mat pun tak boleh, tak boleh. Dia gunakan bahasa Negeri Sembilan dia tu, gitu, gini, oi, semua orang pun sedap dengar kan? Ha, sedap, sedap dengar kan lah. Tapi isi tak ada. Bosku tak? Ha? Bosku? Kita gerakkan tu. Saya diminta tinjau dengan ketua-ketua bahagian. Tadi saya sebut Selangor lah, Perak lah, Sabah lah. Eh, saya banyak dengan dia orang. Lepas tu, takkan saya seorang yang nak buat kerja ni, saya kata.
Ah, tak apa, bosku tolong. Pasal bosku pun ramai pengikut lagi. Kan? Ah, baguslah. So kita buat keputusan, bosku akan panggil orang-orang dia. Ha? Supaya maknanya sokong gerakan itu. Panggillah ke rumah dia satu petang tu. Minumlah. Sembanglah. Seorang berucap. Seorang berucap. Eh. Dah lain pula cerita. Bukan nak minta Zahid turun. Nak minta bosku jadi pengurusi BN. Oh kita. Ha? Lillahi ta'ala lah saya nak cakap ni. Saya tak suka cakap bohong-bohong. Saya kata dengan bosku, dengan Datuk Najib, saya kata, apa ni cerita ni, Tok Sri? Kan, kita buat keputusan bersama, kita nak minta Zahid turun. Ini dah cerita lain, you pula nak jadi pengurusi bank. Marah dia orang besok, saya kata. Ni, perhimpunan kat rumah saya tu. Apa kata dia? Macam saya cakap, Datuk Najib bila tu, dia diam je. Patah tak cakap. Dia seronok pula dah. Orang nak cadangkan dia pengurusi BN. Ingat Zahid nak bagi ke? Mampus Zahid tak bagi. Zahid mainkan dia, dia mainkan Zahid. Betul tak? I tell you. This what's happening. So, tak boleh. Cerita ni, kalau orang tanya, macam mana saya diam ke dia? Dalam majlis tinggi. Nah. Ini dia orang punya, apa nama ni, sampai sekarang ni masih lagi tak puas hati. Semasa Sabri dia jadi Perdana Menteri tu. Itu yang nak pilihan raya cepat. Tak usah pakailah cerita poster boy ni, tak boleh lah. You know, ini semua umpan. Umpan kepada Perdana Menteri supaya dia pilihan raya. Dia masih nak bertanding lagi, jadi presiden parti lagi terus. Apa ni? Kalau menang UMNO, tak menang pun, makna UMNO akan jadi main component party in the new government. Dialah nak jadi Perdana Menteri. Eh, dulu dah janji poster boy pada Ismail Sabri. Ismail Sabri lah jadi Perdana Menteri. Tak boleh pakai. Dia akan atur siapa calon-calon parlimen. Itu sebabnya dia nak pegang. Dia akan atur siapa nak bertanding di mana, dah berjalan pun sekarang. Di kawasan saya sendiri pun, saya sudah jadi target. Tak apalah. Saya pun dah lama. Dah empat penggal dah kan. Banyak orang kata dah tua dah, tak relevan lagi lah. Aduh, sedap cakap. Ini tak relevan lah. Dia tak? Tak apalah. Tapi gerakan tu sudah merata. Kita pun tak kisah. Asalkan UMNO itu boleh menang. Dan boleh menubuhkan kerajaan. Kuasa orang Melayu dapat ditegakkan semula. Itu saja. Kita nak jaga. Tapi kalau cara dia buat macam itu, payahlah kita nak menang. Ya. Janganlah ambil Johor, Melaka itu sebagai reference atau rujukan. Dulu, masa Datuk Najib tu pilihan raya kecil Kuala Kangsar. Pilihan raya kecil Sungai Besar. Oh, menang besar. Kali PRU, lingkup dua-dua. PRK dengan PRU tak sama. PRK, seluruh Malaysia ni datang pergi turun bantu. Semua bahagian. Di arah bantu. Saya pun bantu. Jadi, tak sama. Yang turun mengundi berapa di Melaka, di Johor. It's not even 50%, 52% or whatever it is. PRU nanti, ingat macam tu ke? PRU tak kurang daripada 80%. 87%. Saya tahulah. Saya menjadi pengarah pilihan raya tempat saya. Jadi saya ingat banyaklah kalau nak cerita, pokoknya kesimpulannya untuk kepentingan parti, sudah sampai masanya Zahid Hamidi eloklah dengan cara baik. Kalau sayangkan parti, sayangkan perjuangan.
apa nama melepaskan jawatan Perdana Menteri timbalan. Apa kan presiden parti tu? Lepaskan. Ha kan? Bagilah peluang. Tok Mat tak boleh pasal dia bukan apa nama ni? Dia nak jadi tu, jangan ada dua no holder. Satu kerajaan, presiden, kerajaan, Perdana Menteri, parti presiden. Ini belaga dua ni, tak boleh. Dulu-dulu pun satu orang je. Dialah presiden, dialah Perdana Menteri. Macam Mahathir. Ha? Macam Mahathir lah. Ha? Dulu. Zaman Mahathir zaman dulu-dulu. Masa Hussein On, masa Tun Razak, masa tu. Presiden, Perdana Menteri. Dia itu kena orang yang sama. Kalau tidak sekarang ni, tahu tak? Diorang gunakan kedudukan dalam parti, prayer Ismail Sabri. Tak hormat. Pengajar kasih tu, tak hormat langsung kepada Perdana Menteri. Nak menunjukkan bodek dia kepada Presiden. Siapa saya tegur dia, jangan macam tu saya kata. Perdana Menteri. Tapi Perdana Menteri pun, lebih kurang juga. Dalam Perhimpunan Agung, kan? Perdana Menteri, jangan takut. Buat. Eh, boleh ke cakap macam tu? Pada PM. Engkau jadi presiden, kau boleh cakap macam tu ke? Tunjuklah yang baik. Jangan takut. Pilihan raya. Kita dah bersedia. Sedia apa? Dia yang bersedia. Orang belum bersedia lagi. Betul tak? Saya tahu. Saya kan bekas pengarah pilihan raya. Belok aja tu dulu. Tapi apabila saya bersuara dalam majlis tinggi, ada dengar tip saya tu kan. Masa TPM baru dilantik, oh itulah dari PM tu. Dia breaking point, orang kata. The last straw that broke the camel's back. Pecat saya daripada pengarah pilihan raya. Tak ada salah apa pun. Tak apa salah. Saya paling tapi saya boleh lawan semua tu, letak rekod depan saya. Buka rekod. Saya tak nampak satu orang boleh challenge. Saya punya komitmen kepada parti. UMNO Sabah tu. Ha? Begitu lumpuh apabila melompat-lompat-lompat tu. Yang ambil kedudukan ketua bahagian tu. Ketua pemuda, naib ketua pemuda, ketua wanita. Semuanya lemah. Saya bantu semua. Saya pergi ke Sabah. Saya bantu semua. Sampai dapat gelaran abangku. Datuk Tajuddin abangku. Abangku ya. Ha. Ya abangku. Nanti abangku cari adikku ke tak? Ya. Dia panggil saya abangku. Tak percaya tanyalah. You boleh buat survey tanya. Ha. Apa maksud tu? Begitu juga bukan di Sabah saja, di Semenanjung pun begitu. Dalam keadaan kita kalah tu. Apa yang ada kata orang bangga? Apa teh? Bantu. Lepas itu, kalau saya buat kerana saya nak bertanding lah, pemilihan. Buat apa 3 tahun lagi nak pemilihan saya dah buat? Bantu. Mana? Tunggulah macam setengah-setengah calon. Dah masa nak bertanding masuk baru dah gugur kan? Hah? Ini gugur awal-awal apa-apa? Orang kata jangan bergurau ya. Minta maaf lah saya bergurau sikit. Jadi. Okey saya sangat setakat itu je lah. Lepas itu kalau ada soalan saya jawab. Yes. Kesimpulannya? Tadi dah sebut. Saya dah kata Zahid Hamidi ni sudah jadi liability kepada UMNO. Dia tak boleh jadi presiden. Jadi presiden dan mengepalai UMNO dalam pilihan raya, kita akan kalah. Ya? Tanyalah orang awam. Tanyalah profesional. Tanyalah pengundi-pengundi. Orang UMNO pun tanyalah. Tapi ramai yang tak berani bercakap. Kan? Tak berani bercakap. Orang tak dapat wartikah dah.
Sekarang diugut-ugut ni. Ketua-ketua bahagian apa semua diugut. Jangan banyak cakap. Kalau tidak nanti, tak ada wetikah. Tak ada wetikah. Ramai yang berangan nak jadi calon kan? So, tak wani bercakap. Diam je. Tak setuju pun diam. You all media know better lah. Boleh buat survey. Ya? Dato' Sri ada plan revise balik rancangan memorandum dulu. Ha? Tak payah. Tak payah revise. Sekarang dah cakap. Nak tumpul tanda tangan ni tak ada? Apa tanda tangan? Saya dah cakap cukup. So, orang cakap pun penyekut saya ramai. Ini jangan main-main. Teruskan perjuangan dengan UMNO ataupun... Siapa? Saya ahli UMNO lagi. Saya kena UMNO? Saya 50 tahun UMNO. Takkan tak sayang. Tahu tak? Dia sudah berumur ni. Uang rumah tu je. Jangan kita buang. Apa dah 50 tahun kahwin pun sayang, mesti sayang. Kalau faham lah, tak faham tu dah. Yeah, itulah tempat kita dulu. Daripada budak kampung, dapat belajar, dapat jadi macam ni. Daripada kampung, UMNO. Jasa UMNO. Jadi kita mengenang jasa ya. Menaiklah sokong bila? Masa tu? Masa tu sign. Apa saya nak malu nak cakap? Sebab Zahid kata sign lah. Masa nak sokong Mahathir tu, nak masuk dalam kerajaan tu. 4 kali dia datang, jumpa saya, suruh sign. Datang ke rumah, suruh saya datang ke pejabat. Jumpa di bagian Datuk. Saya tak nak sign. Bermasam muka dengan dia, berapa lama? Masam muka. Tak ada masa itu nak masuk kerajaan Mahathir. Saya kata tak usah masuk dengan Mahathir ni, besok kena tipu je. Tidak? Masuk kita masuk. Saya kata sudah dibincang ke apa terms? What's the terms? Apa terma? Kan? Masuk-masuk aja. Takut masuk apa ni. Oh dia tak apa dia kata. Ini kita masuk dulu, lepas tu esok baru kita bincang. Wah, kau dengar pun ketawa kan? But that exactly what he said. Because he was... Sikit-sikit cakap putih tak apa ya? He was desperate. He thought by joining Mahathir and later Mahyudin, dia orang boleh tolong dia. Bosku ingat dia boleh ditolong. Zahid pun begitu. Sekali dah masuk-masuk, tak dapat pertolongan, itu yang mula marah. Itu yang nak cabut tu. Nak tarik sokongan. Saya tak boleh lupa Dato' Zahid pernah cakap dengan saya dalam telefon. Dia kata dia orang ni pun tak guna lah. Tak ada nak menolong, dia kata. Tak ada nak menolong. Faham tak? Itu. Saya kata kenapa pula dulu kita suruh masuk. Sekarang dah suruh diajak. Dia suruh keluar pasal apa? Dia orang pun tak boleh menolong, dia kata. Fahamlah kita. Yes, you have anything to ask? Ya, saya ada soalan. Datuk Sri, berhubung dengan FDR yang tanda tangan ni tu untuk yang mana? Menyokong Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Ya, sign. Ya, tapi ingat tak Datuk Sri mungkin the angka, the numbers from UMNO and Barisan Nasional, berapa banyak yang telah menandatangani dan submit kepada istana? Datuk Sri mungkin ada satu angka... Saya tak ingat lah, tapi maknanya akhirnya tak cukup lah bilangan tu. Tak cukup dia kumpul-kumpul, tak cukup. Kan? Dan dia tulis surat kepada Agong kan? Dia kata cukup, dia keputusan UMNO menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri kan? Yang dia menafikan kan? Itu yang berkelahi dengan Mahyudin tu. Apa Mahyudin keluarkan surat daripada istana? Ni? Macam mana kata tak ada? Itu mula pergaduhan di rumah Tan Sri Mahyudin. Tembelang sudah pecah. Tok, yeah? Tak takut kena pecat? Ha? Siapa? Tak takut Zahid pecat tak? Pecat siapa? Saya dah berapa kali kena pecat. Satu lagi tak jadi hal. Satu kali lagi kena pecat tak jadi hal. Dulu Anwar pecat saya tahun 1995. Sebab ketua bahagian saya, Menteri Besar mengadu
Kata saya belanja 6 juta nak lawan dia. Anwar pun masa itu nak dapat sokongan Menteri Besar, nak lawan Mahathir, kumpul semua. Terus percaya. Kan? Pecat saya. 2 tahun saya kena. So, tahun 1995. Tetapi... dia dipecat oleh Mahathir daripada kabinet dan pecat daripada parti. Tak apa pecat dia. Terus masuk jail. Ya, jangan main-main. Saya ada anu tau. Banyak lah, bukan itu. Saya ada 2-3 kes. Tak ada masa nak cerita lah. Pas ada offer tu ada tu. Yang baca tu. Yang Razman buat tu. Ada baca? Dia kata PAS is boleh menawarkan kerusi Pasir Salak pada Tajuddin untuk bertanding. Saya punya resen. Boleh dia pertimbang kan? Not a bad idea. Tapi tak adalah. Saya tak masuk PAS ke apa. Tak ada. Kan? Tapi kalau dia orang berkasar, saya pun boleh berkasar. Saya boleh bertanding bebas. Kan umpama je lah. Tapi menyokong UMNO lah kan. Tak ada masalah. Saya menang besar dulu. Masa tsunami pun saya punya majoriti naik. Tak pernah kalah. Tahu, ini cakap besar ni semua. Undi pun. Perak kata, sekomik tu, sekomik. Sikit. Sebagai Datuk tu berapa punya majoriti? Nick, 5,000. Mana boleh lawan saya? Dia 5,000 je. Itu pun satu masa tu, nak ambil undi, nak transfer ke pulang dia, ke kawasan dia. Oh, banyak cantik. Apa kobe? Okey. Pasal boleh nak menduta, duta punya hat. Saya masih lagi wakil rakyat, saya masih dari parlimen, chairman of backbenchers, kan? Apa ada masalah? Indonesia bukan masalah politik. Itu kerja-kerja biasa lah. Bukan? Hubungan antara Malaysia dengan Indonesia ni, saya banyak nak cerita tapi tunggu biar nanti saya dah dapat watikah daripada tuanku. Kan? Barulah sedap sikit bercakap. Ini kau tak jat. Ha? Dia hari patutnya 20 hari bulan hari itu. Tapi tuanku gering. Masuk hospital. Kita diberitahu bahawa satu tarikh baru akan ditetapkan. So kita tunggulah. Bagilah tuanku tu berehat. Kita doakan cepat sembuh. Mestilah. Dia lah kepala lah. Bosku. Consign. Tengok tak ada. Siapa lagi doktor yang sign? Siapa lagi doktor yang sign? SD tu. Tukar anak. Nazri Aziz. Doktor. Ha? Nazri Aziz. Tapi. Ha? Tomat. Dia bukan ahli parlimen. Lupa ke? Hei, korang ni. Tomat, apa balik Tomat? Isyamuddin? Isyamuddin tak kot. KJ pun saya tak ingat lah. Saya tak ada. Tak kot. Tu yang tak cukup tu. Ketua bahagian sekarang masih lagi tak menyokong kepimpinan Datuk Sri Zahid? Ramai yang sokong tapi tak berani bersuara lah. Selagi tak jelas kan. Jelas besok bila apabila jawatan presiden tu akan bertukar. Faham? Sekarang ni nampak tak jelas lagi. Bertukar tak bertukar? Bertukar kan tak bertukar? Zahid ke Ismail Sabri? Zahid ke Ismail Sabri? Jadi masih lagi. Jaga body lah. Beli insurans dah setengah tu. Datuk, kalau tadi Datuk minta Presiden undur, siapa calon sesuai ganti tu? Ganti apa?
Masa apa nama ni? You kata dia apa? Tadi Datuk cadangkan Presiden berundur untuk jawatan. Jadi yang sesuai Sebab Sabri lah. Dia Perdana Menteri. Adakahlah pemilihan parti? Masa pemilihan parti besok, Perdana Menteri jadilah Presiden parti. Kan? Barulah cantik. Tak adalah dua nakhoda. Kan? Datuk Sri, apakah pandangan Datuk Sri berhubung dengan sokongan dalam UMNO terhadap Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri? Adakah is that grassroots? Sokongan apa? Sokongan terhadap Datuk Sri Ismail Sabri sebagai Presiden. Is there the grassroots support for him? Yes. A lot of support. Because they know, bukan kita nak memperkecilkan. Zahid has got a lot of problem. Kan? Macam mana nak jadi presiden, Perdana Menteri? Presiden tak boleh. Kalau dulu ya, secara tradisi dia, orang yang ada kes gini, dia terus tak jawatan. Tak jawatan terus. Tak terlibat dengan parti, tak terlibat dengan kerajaan. But this is the first time when ada kes, keep on fighting. Terus nak mempertahankan jawatan dia. That's what all. Tapi ingat orang majoriti di bawah ni yang tidak ada kepentingan nak jadi calon, tak ada nak tunggu itu ni. Semua memikirkan kita nak seorang pemimpin presiden parti yang clean. Tidak? Yang bersih. Ada yang tak nak bersih? Itu tak yang bersih. Sekurang-kurangnya, for now lah kan. Tak tahulah besok dah bercara, nampak tak ada kek apa ke, selalu bebas. Okay, he can come back. No problem. Ada yang kata Bosco pun berangan-angan nak kembali memimpin parti, nak jadi PM. Apa pun dengan Datuk Berangan? Tak salah. Siapa-siapa boleh berangan. Angan-angan jadi angan-angan Mak Jenin. Datuk Sri, as a bakal ambassador to you are from? Yes, I'm from Free Malaysia today. FMT? Yes. FMT ni suka main. As a bakal ambassador to we know who own FMT. What is your comment on Dr. Mahathir's claim that we should claim back Riau Islands? Huh? That one, separate session. Today is about politik UMNO. Datuk Sri, tadi Datuk Sri mention pasal banyak keputusan MKT UMNO ni yang sebenarnya bukan MKT punya ni lah, tapi Presiden punya kemahuan. Boleh bagi contoh sikit tak antaranya? Contohnya macam yang masa nak tolak Tan Sri Muhyiddin sebagai PM dulu tu, nak tarik sokongan tu. Kata keputusan parti kan. Jadi adakah itu sebenarnya antara ni? Apa, tarik sokongan di mana? Dengan Mahyudin? Daripada Mahyudin? Datuk Sri kata tadi, banyak keputusan MKT, bukannya sebenarnya MKT tu yang nak, tapi sebenarnya kehendak Presiden sendiri. Kalau you faham cakap orang putih, on the insistence, tahu tak? Apa cakap Melayu? Insistence. Desakan. Desakan. Jadi kadang-kadang kita ni malas nak bergaduh. Malas nak beranu kan. Ikut aja lah. Bila ikut aja dia kata inilah keputusan MKT. Padahal itu yang dia plan, yang dia nak. Banyak kali dah. Saya kata kalau macam ni lah cara bermesyuarat MKT. Oi, sedih lah. Sedih. MKT is the highest body of the party. Inilah tempat untuk membentuk dasar dan membuat keputusan-keputusan ya, yang membela rakyat ya, memperkasakan parti dan terus membela rakyat. Jadi keputusan-keputusan economic issue tak apa nak bentang, you know. Agenda UMNO ialah memperjuangkan ekonomi, rakyat dan juga orang Melayu. Tak pernah bincang. You know, saya cukup gelisah tengok. Tak ada serious discussion berkenaan dengan
macam mana nak tolong orang Melayu dari segi ekonomi. Itu sebab 60 tahun kita masih macam ni. Saya tak tahu dah, saya daripada muda lagi, masa saya pemuda, saya menjadi ahli dalam perhubungan UMNO Negeri Perak, mewakili pemuda, umur 40 tahun. Saya dah tanya dah pengurusi perhubungan masa itu, Menteri Besar. Saya kata, apa boleh saya tanya, apa master plan kerajaan negeri nak membangunkan ekonomi orang Melayu? Tak boleh jawab. Lepas itu yang kaki mengampu dalam tu ada ketuk-ketuk bahagian lah, yang senior. Oh, bantai saya. Apa orang tu pun tanya begitu ni? Tapi saya lawan balik. Betul pun. Saya bangkitkan. Tak buat apa sampai sekarang tu. Apa jadi ekonomi negeri Perak? Apa jadi ekonomi orang Melayu di negeri Perak? Pergilah tengok Perak. Dr. Mahathir pun saya tegur. Tahun 1987 ke 1988 ke? Lepas keluar daripada ISA, kita ada retreat pemuda UMNO di Port Dickson. Masa itu retreat pemuda UMNO dengan Perdana Menteri Dr. Mahathir. Oh, jangan main-main. Dia berani ke? Saya cakap dengan dia, Datuk Seri, you tahan saya, Datuk Seri tahan saya bawah ISA, tak ada masalah, no issue. Saya berkorban demi perjuangan parti. Tapi saya nak bangkitkan satu perkara, iaitu saya kata cara Datuk Seri sebagai Perdana Menteri nak membangunkan negara kita ni tergesa-gesa, saya sokong, buat kerja. Tapi saya nampak orang Melayu ketinggalan. Dia nak membangunkan Langkawi kan, dengan apa nama ni, tempoh masa yang cepat. Siapa? Teng Pek King lah. Apa lagi? Apa nama ni? Vincent lah. Itu Ananda lah, itulah, inilah, Eric Chia lah, apa semua. Eh, saya dengar langsung nama Melayu. Saya tak tahu lah, saya kata, pemuda ni, saya umur 40 tahun masa tu. Saya kata, jangan jadi macam Melayu Singapura. Singapura maju, berjaya dan sebagainya. What happened? Itu yang bukan Melayu ya. We are not anti. Mana sekarang? Orang Melayu di Singapura. Oh, dia tengok saya macam ni. Maknanya marah lah. Marah. Tapi 20 tahun kemudian, apabila dia meletak jawatan, baru menangis. Dia kata apa? Saya dah tua lagi. Saya tak masa letak jawatan. Itulah ini. Eh, ya. Saya minta maaf lah, saya tak boleh tolong orang Melayu. Menangis atas pentas. Apalah pun pujuk. Siapa lagi pujuk? Janganlah meletak jawatan. Rafidah pun pujuk. Pujuk. Pujuk-pujuk apa guna? 2 tahun dia delay kan ya? Tapi tak ada perubahan. Siapa yang rapat dengan Dr. Mahathir? You tell me. The business people yang kaya-kaya dalam Malaysia ni, siapa yang akan pandu orang Malik? Malik nak cakap lah, balik-balik saya ulang itu juga. Kan? Oh, dulu masa nak jadi Perdana Menteri, sebelum jadi Perdana Menteri tu, oh, ultra Malays lah konon. Pejuang Melayu lah, itulah ini. Dah jadi Perdana Menteri, habuk, lepas. So, this is what's happening, no? Kita ni, saya lah, orang lain saya tak tahu. I'm a fighter. For what? For the Malays. For the rakyat. Bukan saja Malays, the non-Malays. All the Chinese, the Indian. Saya tak mahu duduk jadi ahli majlis yang tinggi, duduk wakil rakyat dalam parlimen, duduk. Duduk di situ. Dibalun di jelutong pun sengap. Dibalun di apa ni, tresakok pun sengap. You know? Diorang hina pemimpin UMNO, pemimpin BN. Agama Islam dia pun main-mainkan. Pegawai kerajaan yang terdiri daripada orang Melayu pun dia orang anukan. Persenda kan. So what do you expect? For me just to sit down and keep quiet? And listen to them? So I have to fight. I fight. Oh, okay, tengok ni Tajuddin. Controversial. Oh,
apa ni, vokal. Termasuklah star ni, star. Siapa star? Wong, Wong, Wong. Mana Wong? Ha, Wong. You kirim salam kat dia. Kirim salam kat Wong yang selalu menulis tu. Bantai saya satu muka surat di bantai saya. One full page. He wrote about me. Oh, controversial figure lah. Very vocal lah. Inilah, inilah. Tak man. Tak adil pada saya tau. Teruk saya kena. So, everything is being said there. 90%. Semua tak betul. Betul tak? Tapi kau orang, sok-sok khabar ni very powerful. Tak boleh lawan. Kena pujuk. Yes. Oh, tak ada. Ha? Okey lah. Habis tu. Oh, ada lagi. Saya ingat tadi nak pendek je pasal. Pasal apa tu, on tak on? Ah, dia bagi. Apa dia? Kita bagi chance kat dia. Kan? Dah tak jadi. Tok Mat pun dah lari. Bosku pun lari. Jadi yang ikut-ikut dia pun kata, ah tak apalah. Kita stop je lah. Kita tak ada teruskan. Kita bagi peluang kat dia lagi. Betul tak? Bagi dua peluang dia memimpin lagi. Tapi bagi peluang, tak ada juga menunjukkan tindak tanduk dia sebagai presiden yang boleh menguntungkan parti. Hmm? Tak menguntungkan parti. Nak buat jajaran. Ah, satu lagi lah. Muafakat nasional. Dengan PAS, kita dah terbukti bahawa kita dengan PAS, kalau kita bersama, kita tak lawan satu sama lain, one to one fight dengan pembangkang, dengan orang lain, kita boleh dapat 2/3 menang tau. 2/3. We are assured already. So, dia pergi wasakkan Muafakat Nasional tu. Oh, ya, dia katanya macam-macam. Tok Mat pula kata dah, surah terakhir lah. Surah terakhir. Quran mana yang dia baca? Surah terakhir. Oh, tafsiran dia baru dapat pengajaran. Kalau main baca salah, alhamdulillah gitu je, tak faham apa benda kan. Tapi Tok Mat memang tak sokong Muafakat Nasional dari mula. Tak ada masalah. Baik, ya. Kalau takut bermain ombak, jangan rumah di tepi pantai. Saya bekas tahanan ISA tu. You nak, nak try? Okay. Gambar apa lagi? Oh, okay. You all are the boss. So, we perlu. Ha, ini orang daripada Pasir Salak. Aduh. Ada tu tak datang lah tu. Mana? Ada hal lah. Mana? Ya, ya. Pasir Salak saja ni. Semua ke Salak. Ada pekan lah. Hmm? Apa tu? Tak ada pekan. Pekan? Pekan. Kita ada pekan. Di sana, Kampung Gajah tu tu. Pekan Kampung Gajah. Kampung tapi pekan. Okay, thanks guys. Everybody. Okay. Pekan. Alright. Minum, minum, minum. Sila jemput minum. Okay.